kemuliaan dunia dengan hal. Hal ni ialah hati seseorang dengan Tuhan. Kalau Tuhan Allah Subhanahu Wa Taala itu selayaknya ditakuti, maka hati rasa takut. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala itu ialah zat yang selayaknya kita rasa cinta, maka timbul rasa cinta. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala ialah zat yang selayaknya kita malu kat dia, timbul rasa malu. Itu dia panggil hal. Inilah kemuliaan yang Tuhan bagi pada para awliya. Salallahu alaihi wasallam. Perasaan-perasaan depa dengan Tuhan. Emas, harta benda, duit jadi hiasan lahiriah. Sementara hal ialah hiasan batiniah. Hiasan dalam hati seseorang. Perasaan tawakalnya, sabarnya, istiqomahnya, semua tu ialah hiasan kepada hati. Perasaan di hati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.